So the next story guys. Okay. Sebenarnya cerita ni jadi arah diriku sendiri. Aku dulu seorang budak yang nakal, macam si Nopal. Kisahnya macam inilah. Kisah seterusnya, kisah dari pemancing-pemancing tegar sekitar tahun 2006-2007 macam tu. In this very same place di kawasan Nani, sebab kawasannya besar. So masa tu famous band-band Indo macam Slang, Peter Pan, banyak lagi lah masa tu. So mana-mana anak muda masa tu dalam kereta dia orang mesti dengar lagu-lagu macam mana dengan single disc. Masa tu single disc player, belum ada lagi yang Bluetooth, AUX. So those were the days lah. Masa tu tah dunia aku yang punya lah. Padahal tak ada duit. Dunia aku yang punya. At least ada hutang. Betul. At least masa tu ada hutang. So ada 5 sekawanan ni. Diorang selalu mancing malam. Habis semua tempat diraun untuk memancing. So sampai diorang end up memancing di sungai di kawasan Jalan Pasir Putih ni. Beberapa hari sebelum kejadian, diorang 5 sekawan ni pergi ke tempat Jalan Pasir Putih untuk memancing. So indah ada kejadian yang menakutkan masa tu terjadi. Cuma diorang didatangi oleh elderly couple. Couple ni pasangan yang berumur lah, yang memang selalu memancing. Kalau bahasa Bruneinya mengail di sana. And bercerita sama diorang berlima ni. So orang tua ni pun ada berpesan arah diorang, jangan tagur-tagur dan jangan lupa bagi salam kalau kan bahapa di kawasan itu masuk kan memancing, minta izin lah pasal ini tempat orang. So sebagai kanak-kanak anak-anak yang merasa diri diorang cool and terbiasa dengan era Friendster and MySpace dalam mata Facebook, diorang pun indah berapa percaya walaupun indah melawan cakap orang tua tu. Tapi selepas orang tua tu jalan, diorang pebonkan macam apa orang tua ni cakap barang-barang macam tu. Masa ni ada kan lagi macam itulah So 2 hari selepas itu, diorang pun decided untuk ke sana lagi memancing malam. Masa tu cahaya bulan terang and tempat memancing tu kelihatan sunyi. Oleh sebab bulan terang, diorang pun decided untuk memasang bintur untuk menangkap katam. Sebab mitosnya lah kalau time bulan penuh, bulan terang, katam ada banyak isi. So diorang memasang bintur dengan menggunakan umpan perut ayam dengan perut kerabau yang masih mentah dan masih berdarah. So kamu boleh imagine baunya lah tu, macam mana bau darahnya. Jadi masa malam tu diorang pun memancing macam biasa sambil membintur. Malam tu kebetulan diorang bertiga, sebab yang 2 lagi sibuk meninjak masa tu. Jam menunjukkan 12 lalu tengah malam. Diorang sudah ada di sana dari pukul 10 lalu. Dari pukul 10 diorang sudah ada di tempat ni. Dan masa tu kejadian yang terjadi masa tu pukul 12 tengah malam. So 3 orang yang pergi masa malam itu is si Ben, si Apis sama si Wan. So si Ben ni decide untuk masuk ke dalam kereta, memasang lagu and santai. Dengar lagu band-band Indo lah tu masa tu. Si Apis pun ikut ke dalam kereta. Tinggal si Wan sejak yang melihati kayal dorang, melihati dorang punya pancingan ni sama bintur. Dalam 10 ke 15 minit, apa tu? Siapa menyanyi? Oh, si A yang menyanyi. Itu kan? Kami ada gimmick ada setting 10 to 15 minutes dorang di dalam kereta ni sambil santai-santai mendengar lagu, sambil bercerita-cerita.
Dorang pun terfikir akal jahat kan menyakat si Wan yang sorang-sorang menjaga kail ni. Si Ben pun menyuruh si Apis bertapuk arah samak di kawasan depan kereta. Dan si Ben pun memanggil-manggil si Wan dengan berteriak dan highlight kereta konon-konon ada emergency. Yang kurang ajarnya masa tu si Wan ni indah ada respon. Jadi si Ben yang akal panjang ni pun turunlah mengagas si Wan ni. Untuk pura-pura bagi tahu ada emergency dan bawa ke kereta. Masa berjalan menuju ke arah si Wan, si Ben terstop sebab terdengar suara si Apis berteriak. Si Ben pun terus menarik si Wan untuk sama-sama mencari si Apis. Sampai di tempat si Apis ni bertapuk, dorang nampak yang si Apis ni melompat keluar dari samak tempat ia bersembunyi, tempat ia bertapuk. Sambil berteriak lagi sekali, menunjuk ke belakang si Ben. Si Ben pun menoleh, dan apa yang dorang lihat masa tu mengejutkan sebab yang ditarik si Ben ni bukan si Wan tetapi poci ataupun pocong tu bungkus gula-gula. Tapi mukanya masa tu indah ternampak hitam saja. Kain dengan bentuknya semua terang. Si Ben sama si Apis pun lari ke dalam kereta sambil berteriak-teriak nama si Wan. Ada dalam 30-40 saat kereta dorang kena kelilingi oleh pocong tu macam berterabang-terabang yang nak mengantak-ngantak atap. Dalam mata dorang berteriak lagi sekali sebab terkajut. Si Wan mengatuk cermin kereta. And terus bertanya, kenapa kamu teriak-teriak? Macam itulah. Dorang pun nyuruh si Wan masuk ke dalam kereta dan terus reverse. Singgah di kawasan gerai Telisai, menunggu pagi untuk mengambil barang-barang kail. Masa dorang di kawasan gerai Telisai ni, aku ada dengar steps bah. Yes, kami pun dengar. Indah tahu apa. So masa dorang di kawasan gerai Telisai ni, si Ben pun bertanya ada si Wan ni, kemana ia hilang dari tempat mengail. Kali si Wan membagi tahu, ia awal sudah melintasi dorang dalam kereta ni ke kawasan sebelah belakang kereta untuk bertelefon dengan girlfriendnya. Terus tajua si Ben ni bertanya arah si Apis, kenapa ia berteriak? Kamu rasa kenapa? Kenapa? So si Apis ni bagi tahu, masa ia bertapuk atau sambil meniarap, pasal dorang punya plan ni akan mengejutkan si Wan kan. Ia terasa ada nafas di sebelahnya, sebelah kirinya lah. Ia pun menoleh ke arah nafas itu, dan ia nampak muka buruk di depan mukanya melihat arah ia. Sebab itu ia terkajut dan berteriak. Si Wan yang indah tahu menahu pasal hal itu skeptik lah awal-awal dan mengucap dorang dua ni penakut dan buat-buat cerita. Pasal memang kebilangan dorang dua ni kalau pasal prank menyakat memang dorang punyalah. So dalam dorang rancak bercerita tu, dorang berteriak terkajut sekali lagi. And si Wan paling besar masa tu teriaknya. Ia terkajut sebab cermin kereta dorang kena katok. Rupanya yang mengatuk ni polis. Dorang pun explain arah polis apa yang terjadi, dan polis pun mendangani dorang masuk ke tempat itu untuk mengambil barang-barang dorang yang tinggal tadi. Segala kail, segala dorang punya bintur. So polis mendangani dorang, tapi sebenarnya dorang ni pun takutlah sebenarnya kan kena dangani polis ni sebab dorang tiga-tiga indah berlesen masa tu. So selepas kejadian itu dorang indah lagi cabul atau bermain di tempat-tempat yang macam itu sebab dorang serik. Tapi ada lagi cerita dorang di tempat lain bukan di tempat ini. So we'll cerita pasal kisah yang lain itu masa kami di sana sekarang insyaAllah. So sebenarnya
Si Ben ni aku. So sudah aku beritahu tadi yang kisah ni sebenarnya aku will ceritakan cerita yang aku pernah alami sendiri. So itu kisahku di sini. Macam mantap kan ceritaku. So untuk YouTubers, YouTubers. So yang watch YouTube, kalau kamu suka cerita-cerita macam ni, tolong subscribe, boleh like, sharekan arah kawan-kawan kamu, family kamu, siapa saja kenalan kamu yang berminat dengan cerita seram. So yeah. Thank you abang. Lampuh tak sedih. So, okay lah, last cerita. Untuk legenda Pasir Putih ni. Macam Telur. okay.